TV KPM. Didik TV KPM. Seiring dan sejalan, teng teng teng, seindah bunga di taman. Oh, di sinari dan dimekari dengan bunga-bunga 3D daripada kain ni. Tapi tak boleh juga kalau Ali buat seorang. Mana Cikgu Hani? Kata nak sampai dah. Cikgu? Didik TV KPM sekarang ini bersama dengan Kak Elia Arifin di sini. Yang cantik manis ni. Ah, di mana hari ini kita akan bersama-sama dengan cikgu kita yang kita dah berkenalan tadi. Kita dah tengok profil dia tadi. Iaitu Cikgu Hani. Apa khabar? Ya, baik, Alhamdulillah. Cantik Elia hari ini. Cikgu pun cantik. Oh, terima kasih. Cikgu, ya, hari ini kita di dikelilingi dengan bunga-bunga yang cantik, bunga-bunga 3D yang dibuat daripada kain, cikgu. Betul, betul. Jadi adakah inilah projek kita sekarang ini? Kejap lagi kita nak buat sama-sama dengan murid-murid kat rumah ni. Betul, Lily, betul. Kalau kita lihat di sini, banyak bunga 3D yang saya telah dekorasi menjadikan ia sebagai sentuhan untuk hasil karya. Jadi bunga apa yang boleh kita hasilkan daripada kain ni, cikgu? Okey, banyak bunga yang kita boleh hasilkan dan banyak bahan-bahan yang kita boleh gunakan. Baik. Okey, antaranya kalau kita nak kita semula kain-kain perca ataupun kain-kain daripada baju yang kita tak gunakan lagi ataupun kain-kain tudung yang kita tak gunakan lagi pun kita boleh buat semula menjadikan dia sebagai bunga 3D daripada kain. Wow. Okay. Jadi itu antara bahan. Jadi kelebihan bunga 3D daripada kain ni sebenarnya apa dia, cikgu? Okey, kelebihan bunga 3D daripada kain ni kalau kita jahit sendiri kita boleh ikut citarasa kita. Kemudian kalau kita ada baju-baju yang polos ataupun baju-baju kosong kan, okey, kita boleh padankan, serikan dia. Ya, serikan dia dengan bunga-bunga ini sebab kain tu boleh dibasuh. Kalau kita jadikan sebagai pin atau brooch tu, kita boleh ikut tema. Betul-betul, cikgu. Jimat duit, jimat masa, betul, jimat tenaga dan boleh pelbagaikan lagi dengan kreativiti masing-masing. Bila kita ada kreativiti, mungkin kita boleh pasarkan pula. Betul, cikgu. Dah jadi usahawan pula. Kan dah ada dua benda yang bernilai jadi dalam satu masa kan. Dan ini pula boleh dihasilkan bukan saja untuk orang dewasa tapi murid-murid di rumah yang sedang menonton sekarang ni pun boleh juga sama-sama berniaga. Betul. Sebab hari ini memang saya nak tekankan kepada murid-murid di rumah semua yang kita bukan sahaja boleh menampilkan kreativiti kita, malahan kita boleh menjana kewangan kita. Baik. Okey, cikgu, apakah antara bahan-bahan yang diperlukan untuk menghasilkan bunga 3D dalam daripada kain? Okey. Sudah semestinya untuk hari ini, sudah semestinya kita mesti ada kain. Baik. Dan kain yang saya akan gunakan adalah beberapa warna ni. Okey. Dan kita menggunakan satu jenis saja iaitu kain felt ni lah. Okey, kain felt ni sebenarnya kita boleh gunakan ataupun kita boleh beli daripada kedai-kedai bunga. Mudah didapati dan harganya pun murah. Kedai alat tulis tak ada, cikgu? Tengok kedai lah. Tengok kedai. Ada yang ada yang tak. Tapi yang kebiasaannya kedai bunga. Okey. Ini kain felt. Tapi kita ada pelbagai warna lah. Nanti kita akan buat sama-sama. Baik. Okey. Kemudian kita ada jarum. Jarum dan benang.
Okey, kemudian jarum peniti. Ah ya, jarum peniti. Hai, tahulah okay. Jarum peniti. Ah, jarum peniti. Kemudian kita ada gunting. Okey, gunting ni memang pentinglah walaupun tajam. Okey, murid-murid di rumah semua kena berhati-hatilah semasa menggunakan gunting ni. Baik. Kemudian kita ada gam. Okey, gam. Benang. Okey, dan apa-apa alatan bahan untuk kita deko. Contoh ya, Eli. Okey, sebenarnya ini adalah cermin yang tidak digunakan lagi. Cikgu tak guna lagi dah cermin ni. Kenapa, cikgu? Cermin ni sebenarnya dah lama dah. Baik. Tapi cikgu kitar semula. Kitar semula, cikgu warnakan menggunakan akrilik. Akrilik? Ya. Yeah. Oh, yang warna putih ni akrilik? Yang warna putih ni akrilik. Okey, kemudian barulah kita masukkan bunga 3D untuk jadikan dekorasi atau perhiasan. Baik. Okey, untuk bahasa seni visual ya, yang kita boleh terapkan untuk kita punya program hari ini, aktiviti hari ini, kita ada kepelbagaian. Okey, kepelbagaian. Yes, kepelbagaian yang kita dapati kat sini dari segi saiz, dari segi bentuk bunga itu sendiri, dari segi material. Okey, material kain itu sendiri. Contohnya cikgu gunakan kain organza, kain felt, okey, kemudian cikgu gunakan kain perca itu sendiri untuk menghiasi kita punya dekorasi kita, ya, projek kita hari ini. Baik, kita akan berehat seketika cikgu. Kita akan kembali selepas ini untuk memulakan projek kita ni yang Kak Eli sendiri pun tak sabar sebenarnya nak buat sama-sama. Jadi teruskan menonton Club Craft Didik, Didik TV KPM. Kembali di Club Craft Didik, Didik TV KPM bersama Kak Eli Arifah di sini dan juga cikgu cantik manis sebelah saya ni, Cikgu Hani. Di mana hari ini kita akan sama-sama lakukan bunga 3D daripada kain. Ya, betul. Betul, cikgu? Betul. Okey. Okey. Sekarang ni, apa yang ada di depan saya dan depan Eli tu adalah kain felt, ya? Kain felt. Jadi, saya ada warna merah jambu dan juga hijau. Sama juga. Saya ada warna hijau saja. Okey. Tak apa. Okey. Okey. Sekarang ni, saya akan tunjuk satu persatu macam mana kita nak buat bunga, okey, daripada kain felt ni sendiri. Kain felt. Ini adalah bunga yang paling ringkaslah cikgu boleh tunjukkan. Baik. Untuk murid-murid semua dan untuk Eli. Okey. Okey. Pertama sekali, okey, inilah alatan bahan kita yang kita akan gunakan yang cikgu dah kenalkan tadi. Ini adalah macam manik-manik. Ya, betul. Beraneka. Ada manik-manik, ada pin. Nanti kita boleh jadikan dia kerongsang lah, brooch kan. Nanti kita akan buat seperti ini, lebih kurang seperti ini. Okey, kemudian kita akan sama-sama okey, menggunakan alatan bahan yang ada di sini. Okey. Baik, okey cikgu. Senang, mudah sahaja, Lin. Baik, jadi apakah langkah pertamanya, langkah cikgu? Langkah pertama, okey. Kita dah ada kain. Okey, kain yang besar ni. Okey, ini berukuran tahu tak, cikgu? Ukurannya. Okey, kalau kita beli di kedai-kedai bunga, macam saya sendiri kan, dia saiz A4 lah. Saiz A4. Okay. Jadi kita potong bahagi 3 lah. Ya, betul. Pandai. Lipat je 3. Lipat sahaja. Kemudian 3. Kita, okey. Sebab kita ada aktiviti bergunting ni. Jadi, okay. Ini kita lipat 2. Bahagi 2. Okey. Tak perlu nak tanda. Oh, tak perlu tanda cikgu. Singgit-singgit tak apa. Kita lurutkan saja. Tu kelebihan kain felt ni, sebab tu saya suka nak tunjuk contoh untuk kain ni. Sebab mudah. Halalan toiban namanya. Kan. Dia sebenarnya daripada murid sekolah rendah lagi kita boleh buat aktiviti. Hasilkan projek inilah. Anak saya yang umur 6 tahun pun boleh buat sama-sama. Tapi kan cikgu, gunting je saya yang buat. Kalau ikutkan sekarang ni, murid kita sebenarnya dah lebih ke depan. Betul. Kan? Okey. Kita dah dapat hasil tak? Okey. Kita dah dapat hasil. Bolehlah cikgu sengit-mengit. It's okay, tak apa, tak apa. Cikgu kita boleh cover, kita boleh tutup kita punya sengit tu. Jangan risau. Okey. Kita ke langkah kedua. Baik cikgu, seterusnya. Okey, kita ambil gam. Gam. Okey.
kita gam, kita bahagian bahagian tepi ni. Okey, satu side saja. Ha, gam macam tu. Okey, gam sekali lalu saja macam tu. Kat tepi. Ya, betul. Oh, jadi murid-murid boleh gamkan daripada sini pada atas sini sampai bawah. Sampai ke bawah ni. Okey. Okey, Kak Lia akan lakukan. Okey. Proses pengegaman. Ah, kita gam memanjang macam tu. Ni lipat ganda je. Lipat dua, cikgu? Ya, lipat dua. Pastikan dia bercantumlah. Okay. Oh. Oh, kalau macam tu, saya nak bagi cadangan. Kita lipat dulu. Ah, lipat dulu kan, kalau nak mudah. Kemudian baru kita letak ke gam. Ya. Sebab kalau tak nanti dia terbuka balik kan cikgu kan? Dan dia tak sama. Okey, kemudian kita lekatkan dia. Ha, senang mudah sahaja, nampak tak? Okey. Ha, tadi besar macam ni kan? Terus bila jadi kita, halus. Ha, bila kita dah gam, ha, dia jadi macam ni. Allah. Okey. Okey. Mudah sahaja. Selepas itu cikgu. Okey. Okey. Bila kita raupkan macam ni, dia akan lebih kemaslah. Okey. Dan kita akan buat aktiviti menggunting lagi sekali. Okey, kita gunting. Yang yang tak ada gam tu. Bahagian yang tak ada gam tu. Okay. Bahagian yang bukan terpisah ya. Bahagian yang terlipat. Okey. Ini bahagian terpisah, ini bahagian yang terlipat. Okey, kita akan gunting di situ. Okey. Kita boleh buat sama ada kita nak potong serong ataupun kita nak potong lurus. Okey. Okay. Potong lurus pun boleh sebab hasil yang kita akan dapat nanti akan berbeza. Oh, iya ke? Eli memang hebat awak ni. Gunakan apa yang ada kan? Saya untuk kemasan. Tak nak lekat. Saya geram. Degil betul benda ni. Okey. Bahagian yang terlipat macam ni. Ni yang dah gam ya? Ya, yang dah gam. Kita teruskan dengan aktiviti menggunting. Okey. Gunting ni, Lee, kita gunting secara serong sampai tempat yang berlipat kan cikgu? Ya, ya. Bukan bukan tempat yang terbuka ya? Ya, bukan tempat, tempat yang berlipat. Ya, gunting kat situ. Ya. Setiap halus-halus je cikgu. Bolehlah dalam 0.5 cm, kita agak-agak aje, tak apa. Sebab kalau kita nak ukur satu-satu, lambat, satu, ambil, masa. Ambil masa. Sebab tu maksudnya kita ni, orang Malaysia ni kreatif cikgu. Ya, betul. Sebenarnya, dan sangat berbakat. Kalau kita buat macam ni pun, macam saya ni, agak-agak aje ni. Tapi kita, hasilnya nanti, ya. Seterusnya, selepas kita gunting cikgu, apakah langkah seterusnya harus kita lakukan? Seterusnya, bila kita gunting sampai habis ni, kita akan jadikan dia melingkar tau. Spiral lipat macam ke? Ni. Kita lipat ke dalam macam tu. Lipat, okey, okay, baik. Kita akan lipat ke dalam macam tu. Dia akan secara secara tidak langsung. Tidak langsung dia akan menjadi jambangan bunga. Kalau kita nak letak sedikit perhiasan pun tak ada masalah. Kita nak terus ke langkah seterusnya. Okey. Kita habiskan sekejap lagi, Eli, okey? Boleh. Saya sedang berjuang dengan gunting saya ini. Okey. Kalau kita lihat di sini, okey, kita dah gunting. Okey. Kemudian, okey, cikgu stop kat sini pun boleh. Okey. Okey. Kemudian, kita akan pusingkan dia. Okey. Kalau nak pusingkan dia tanpa meletakkan apa-apa hiasan tambahan pun tak ada masalah. Okey, ni cikgu tunjuk yang cikgu tak gam lagi lah. Baik. Okey. Okey. Oh, jadi kena gam dulu setiap ni cikgu eh? Nanti kita gam. Okey, nanti kita gam. Okey, ni saya tunjuk secara ringkas dulu. Okey. Okey, kita akan dapat jambangan macam ni. Saya pinjam gunting cikgu lah. Tapi, kalau kita letakkan sedikit perhiasan seperti ini, di tengahnya pun boleh. Perhiasan ni atas kreativiti masing-masing. Ya, betul. Kita nak letak apa? Kita punya manik-manik tu pun tak apa. Ataupun ada ada yang macam mutiara. Macam pun boleh. Yang ni kesesuaian dia. Yang ni kita bahagi dua, kemudian kita letak di tengah-tengah. Baru kita baru kita cantik. Dia jadi macam putik bunga. Ya, betul. Okey, kita dah boleh mula menggunakan gam juga. Okey, kita gunakan gam juga. Kita dah letak di tengah-tengah kan macam ni. Okey, kita letak sikit-sikit gam.
Cikgu perlu gunting ke? Tak ada. Tak, dah tak guna dah. Okey. Okey. So saya kena ambil lebih sikit. Oh. Okey, jadi Kak Ellie ambil ni. Dia macam tauge. Apa nama dia ni, cikgu? Kan. Tauge silver. Jadi saya kena lipatkan dia. Lipatkan dia. Oh. Sikit. Okay. Ya, betul. Aha. Ini masih cendawan. Okey, lepas tu saya letak kat sini kan? Ya, betul. Betul ke? Terbalik, terbalik, terbalik. Maksudnya? Yang gunting tu ni macam. Oh, dekat atas ni. Ya, ya. Aha. Okey, okey. Boleh. Aha. Nak kena gam dulu tak payah? Letak gam dekat bahagian situ. Kalau saya lipat je boleh tak je? Gulung tak. Sikit, lepas tu okey. Kena gam. Biar dia lagi kukuhlah. Okey. Kadang-kadang memang agak rumit sikit sebabnya yalah benda-benda halus kan, kreatif ni. Seni halus memang macam tu. Boleh. Okey. Sementara saya lipatkan bunga saya. Kalau kita dah jadi macam ni, ni yang yang dah siap lah. Kalau dah siap. Okey. Kalau kita nak dapatkan bunga yang lebih kemas atau kukuh tu kan, cikgu macam jahitkan sikit dekat tepi ni. Cikgu jahit sikit. Oh, cikgu jahit. Ya. Yeah. Untuk supaya kemas dan tidak terbuka. Ya. Yeah. Baik. Okey. Boleh ambil jarum dan benang. Cikgu dah sediakan. Okey. Kalau kita boleh tengok kat sini. Okey, cikgu jahit ringkas saja. Asalkan dia kuat dekat bawah tu. Okey. Okey. Sebab nanti bahagian bawah ni dah tak nampak dah ini. Kita nak bagi dia kuat je kat situ. Okey. Okey. Okey, baik. Jadi sementara cikgu siapkan bunga cikgu, jahitan di hujung bunga dan Kak Ellie pun sedang melipat, menggulung bunga Kak Ellie ni. Kita rehat seketika, kita kembali selepas ini dalam Kelab Craft Didik, Didik TV, KPM. Kembali di Kelab Craft Didik, Didik TV KPM bersama Kak Ellie Arifin di sini dan juga Cikgu Hani. Di mana hari ini kita melakukan bunga 3D daripada kain. Tadi Kak Ellie dengan Cikgu dah siap kan kita punya bunga 3D ni. Yang kita gulung-gulung, gunting-gunting dan letakkan tauge silver kat tengah ni. Jadi sekarang ini kita nak hasilkan pula topi yang menggunakan kita nak deko topi kita menggunakan bunga 3D daripada kain. Okey. Asalnya Ellie, cikgu beli topi ni macam ni je, kosong kan. Betul. Tapi kita idea baju yang kita rasa kita nak ikut tema. Macam Ellie pun ada tema Ellie, cikgu pun ada tema cikgu kan. Okey, daripada topi yang kosong yang biasa-biasa ni, kita akan jadikan luar biasa. Kita akan tambah nilai topi ini. Okey, untuk jadikan yang lebih menarik. Okey, kalau tadi kita menggunakan bunga daripada kain fel. Ini bunga yang cikgu gunakan menggunakan kain organza dan kain render. Ini agak ambil masa lah kalau kita nak buat sebab kita kena jahit satu-satu. Cikgu, berapa kos nak hasilkan bunga 3D ni cikgu? Kalau macam ni dan juga yang ini. Kalau macam ni, kain fel tu cikgu beli. Kalau cikgu beli, cikgu rasa cikgu boleh hasilkan lebih kurang dalam 8 kuntum untuk satu kertas A4 tu. Saiz A4 tu lah. Kalau cikgu kira-kira, kos dia hanyalah 50 sen sahaja. Murah sahaja. Kalau macam ni pula, kos dia susah juga cikgu nak kira-kira. Tak apa, mungkin sebab dia lebih daripada 50 sen lah maksud cikgu ya? Lebih, tapi cikgu gunakan bahan terpakai. Kain-kain yang cikgu tak guna lagi. Kita semula. Kita semula. Baik, kita akan kos lekatkan. Kita akan lekatkan bunga kita ni. Sebab Kak Ellie suka warna. Sekarang kita guna kreativiti ikut macam
warna baju masing-masing. Kita letakkan kat sini. Okey. Saya nak tambah warna lagi boleh tak cikgu? Boleh, boleh. Ambil je. Saya nak ambil kita, warna ni. Kita pelbagaikan ke pelbagaian. Baik. Saya ambil warna hijau ni sebab sesuai dengan baju saya. Hijau ke biru? Turquoise ke? Turquoise. Biru turquoise kan? Biru turquoise. Okey. Cikgu saya gunakan juga cikgu punya bunga yang cikgu buat tadi. Baik. Okey, boleh juga kita selitkan. Ya. Di sini. Okay. Dan selain daripada itu juga kita boleh menggunakan pin untuk tambahan. Ya. Kalau nak letak bunga macam ni, cikgu dah siapkan ni. Ni. Kan? Kalau pin ni, kelebihan dia ni, kalau kita dah tak nak warna tu lagi, kita boleh ganti dengan warna lain. Cabut je kan? Cabut je. Saya letak dua bunga je, cikgu. Tak membazir. Kadang-kadang kita boleh jadikan, sematkan dekat baju kita. Betul, jadi brooch. Tudung kita, ya, jadikan brooch. Saya cuba pakai, cikgu. Boleh, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup ke? Cukup ke tu? Wah, cantiklah. Tak payah lah getar. Tak kasi, kejap. Nampak tak? Nampak tak bunga Kak Ellie buat? Cikgu pun dah terus bergaya. Ya, cikgu pun dah. Cikgu boleh pakai, cikgu. Cikgu pun boleh pakai. Okey. Wah, cikgu meriahnya. Ya. Nampak tak? Daripada topi biasa-biasa tadi, terus jadi luar biasa sebab apa? Kita padankan dengan warna baju kita. Betul. Terus sesuai. Nampak lebih eksklusif lah. Rasa nak pergi bercuti, cikgu. Bila kita pergi bercuti? Mari. Jom. Baik, cikgu. Kita telah hasilkan pelbagai bentuk dan corak bunga 3D ni daripada kain. Betul. Jadi secara keseluruhannya, apa yang mungkin boleh cikgu simpulkan untuk murid-murid kita? Okey, kesimpulan yang cikgu boleh dapati daripada aktiviti kita hari ini ialah di mana kita akan menjana kreativiti dan menjana kewangan kita sekali untuk menghasilkan hasil karya yang sangat kreatif menggunakan bahan-bahan terpakai sahaja. Betul. Jadi bunga 3D daripada kain ini sebenarnya kita boleh buat santai-santai sahaja di rumah ataupun di sekolah. Baik. Okay? Ini juga boleh dijadikan aktiviti kelab atau persatuan. Okay? Dan juga aktiviti masa lapang bersama dengan keluarga dan kawan-kawan juga. Yeah. Jadi murid-murid di rumah boleh cuba aktiviti ini bersama-sama agar menjana kreativiti macam cikgu bagi tahu tadi. Jadi teruskan menonton Kelab Craft Didik di Didik TV KPM untuk pelbagai lagi kreativiti yang akan kita terokai bersama dengan murid-murid di rumah. Terima kasih banyak-banyak cikgu Hani. Sama-sama. Terima kasih juga Ellie. Sama-sama. Yeah. Jadi sehingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye. Jom cikgu, kita pergi pantai cikgu sekarang. Jom. Pakai topi dulu. KPM.